Hari ini kita punya latihan disebabkan kekurangan peluru. Ini hari kelab kehabisan peluru. Ada stok pun 150 round. Jadi kita dapat cuma sedikit sajalah pelajaran untuk ini hari. Tapi mengapa? Okey, kita tengok macam mana kita tembak sebelah tangan. Lihat di sana tu. Lihat di sana tu. Okey. Tengok. Sambil duduk. Tengok sambil duduk. Okey. Tongge, bang. Tongge. Yeah. Lagi. Iya, panjat lo. Lagi apa, Mak? Cakap. Ha? Sambil lari, bang. Ha? Sambil berlari, bang. Sambil berlari. Ada satu lagi, Mak. Kata bagi atas meja, Mak. Atas meja. Memang gua respect lu, Mak. Memang gua respect lu, Mat. Lu orang paling handal, Mat. Itu, Mat, nak tahu itu ada pelajaran. Ha? Practical shooting. Okey. Tak ada orang boleh buat. Panggil siapa boleh buat? Gigi ke apa, Mat? Gigi ke apa, Mat? Gigi. Gigi pasal kena tembak. Gigi peluru.